Okay, Cikgu start. Cikgu mulakan sekarang. Okay, so minggu lepas kita sambung yang ni, laporan ni. Okay, saya ingat tak laporan ni tentang hari karnival jualan dekat sekolah. Okay, so hari tu okay, kita sampai perenggan ke so kita dah buat ni laporan ni. Okay, tapi cikgu rasa cikgu ada buat salah sikit. Dia punya sebab kat sini. Tengok, tengok kat sini okay, tengoklah kat sini. Untuk perenggan pertama, cikgu cakap untuk perenggan pertama mesti ada tarikh. So, cikgu dah buat tarikh kat sini, 7 Mac okay. Kemudian kita dah beritahu program yang dianjurkan itu hari karnival jualan okay. So, ada kat sini. Kemudian di mana, kita dah beritahu dekat sekolah Ceras Aman okay, dan juga masa. Kita lupa nak letak masa kat situ. Okay, so ni cikgu tambah masa. Kita bagi tahu pada pukul berapa aktiviti ni dijalankan. Maksudnya aktiviti ni dia sudah dijalankan betul tak? So kita kena bagi tahu pukul berapa dia start, dia dimulakan. Okay. So kat mana macam kita nak letak kat sini? Pada 7 Mac yang lalu, Sekolah Ceras Aman telah mengadakan hari karnival jualan untuk mengutip dana pembangunan sekolah. Okay. So barang yang dijualkan berasaskan barangan terpakai atau hasil kita semula. Okay. So kemudian kita nak beritahu masa. Okay. Kita beritahu sahaja dekat sini. Okay, so mengadakan hari karnival jualan untuk mengutip dana pembangunan sekolah. Okay, kemudian barang yang dijual berasaskan okay, sebelum ni, kita bagi tahu sebelum ni. Sebab ini dah bagi tahu dah barangan apa yang dijual kat situ. So kita dah bagi, kita kena bagi tahu okay, pada 7 Mac yang lalu, Sekolah Ceras Aman telah mengadakan hari karnival jualan untuk mengutip dana pembangunan sekolah. Okay, kemudian kita kata sekolah. So kita kena bagi tahu di mana dia anjurkan ni. So kita kata perkarangan sekolah atau perkarangan. Perkarangan tu yang tempat depan macam tapak perhimpunan sementara tu. Okay, selain daripada dewan ada kan satu lagi tapak perhimpunan tu kan. So kita letak kat situ perkarangan sekolah. Kita cakap okay. Sini cikgu letak aktiviti ini diadakan di perkarangan kawasan sekolah okay. Kawasan sekolah okay. Kawasan perkarangan kawasan sekolah dan kantin lah okay. Biasa kat kantin pun ada kan, dan di kantin. Kawasan dan di kantin sekolah. Okey. Cikgu padam yang sekolah ni. Kita sambung sini. Perkarangan kawasan ialah kawasan sekolah dan di kantin. Okey, macam itulah sekolah dan di kantin sekolah. Okey, macam tu. Kemudian kita cakap sini. Kita kena terangkan juga pada pukul berapa dia dimulakan. Biasa kalau aktiviti mula pada pukul 9, 10 macam tu kan. Okay, pukul 8 tu macam terlampau awal. Mungkin pukul 8 kita nak apa? Dirikan kemah ataupun susun barang kan.
So cikgu kata pukul 9 pagi eh. Cikgu kata sini karnival ini okey. Karnival ini karnival ini bermula pada pukul 9. Sembilan pagi. Kita situ 9 pagi. Okay. So yang ni, barangan yang dijual berasaskan ni, kita letak dekat perenggan yang kedua. Okay. Yang ni jangan tulis dulu. Ini kita letakkan ni dulu. Sekejap lah. Okay, so hari karnival ini dianjurkan. Okay, baru dekat sini ya. Cikgu ubah sikit sebab salah. Sepatutnya kalau dekat perenggan pertama, awak pun kena ingat. Perenggan pertama kita kena tekankan apa? Masa. Bila bila program dianjurkan, kemudian siapa yang tempat program yang dianjurkan tu dekat mana? Okay, lepas tu apa nama program dia? Kita kena bagi tahu kat sini. Dan juga pada masa bila. Okay, waktu dia. Okay, so ni perenggan pertama dah. Kemudian dekat perenggan kedua, kita kena bagi tahu siapa yang rasmikan. Kan biasa kalau kita buat laporan kan macam tu. Okay. Okay, so kita kena letakkan dekat sini yang perenggan kedua dirasmikan. Biasa siapa yang rasmikan karnival kalau dekat sekolah? Biasanya guru besar. Guru besar ataupun okay, kita berkata guru besar kat sini ya. Cikgu cakap guru besar. Okay, sebab sekarang ni kita kata nak mengutip derma kan untuk pembangunan sekolah. So biasanya jadi biasanya sekolah guru besar lah. Okay, guru besar yang akan. So dekat sini sekejap, kita mulakan dengan perkataan ini dulu. Yang nombor perenggan kedua tu tunggu dulu. Yang ni ya. Kita betulkan dulu. Okay, so cikgu kata sini okay, so kita kata macam ni hari karnival jualan ini telah dirasmikan oleh guru besar sekolah. Guru besar sekolah iaitu kita kata Encik sebenarnya dia. Okey, cikgu tulis Encik. Haris. Okey, Cik Haris. Cik Haris bin nama penuh lah. Cik Haris bin. Okey. Okey, macam tu. So, hari karnival jualan ini telah dirasmikan oleh guru besar sekolah iaitu Encik Haris bin Hafiz. Macam tu saja. Okey. Faham? Kat sini cikgu bagi tahu kita kena letak ni juga. Okey. So sambung lagi kat sini. Okey.
Okay, so ni iaitu Encik Haris bin Hafiz. Okay, baru kita kat sini. Kemudian baru kita bagi tahu apa tujuan. Tadi kita ini kan carnival ini dianjurkan okay oleh sekolah. Okay, baru kita cakap carnival ini dianjurkan oleh kelab seni sekolah sebagai inisiatif untuk mengutip dana bagi membina untuk membina betul lah. Untuk mengutip dana untuk membina kelas baru supaya murid selesa belajar disebabkan oleh penambahan murid. Okay. So sambung yang ni. Yang ni perenggan yang sama tapi awak mulakan dengan ni. Hari Carnival Jual ini telah dirasmikan oleh guru besar sekolah iaitu kita akan cikgu saya balik. Okay. Tapi kita kena beritahu tujuan dia kan. Okay, tujuan dia yang pertama kita kata mesti banyak tujuan kan. So sekarang ni tujuan yang pertama kita nak kutip benda, terderma. Yang kedua pula kita nak mengeratkan hubungan guru-guru, ibu bapa dan juga murid-murid. Okay, so macam tu. Cikgu cakap sini ya. So kita cikgu mulakan dengan ni. Kita kata diras tujuan tadi. Okay, karni antara itu tujuan. Tujuan utama. Okay, yang tu padam dulu. Ini peringkat kedua. Tujuan utama karnival ini diadakan. Yang ni yang baru awak salin saja. Okey. Sebab cikgu kata peringkat satu dengan dua ni ada kesalahan sikit cikgu buat sebab cikgu tak terangkan awal-awal. Oh, okey, yang baru masuk, awak tengok sini cikgu buat pembaharuan baru sebab sini cikgu lupa nak terangkan tentang kalau peringkat pertama kita kena letak ni, tarikh. Lepas tu program yang dianjurkan, apa nama program yang dianjurkan, kemudian kena bagi tahu pula di mana dan juga masa. So peringkat baru peringkat pertama yang cikgu bagi tahu minggu lepas tu awak baiki balik. Tengok balik ayat yang mana cikgu baiki. So awak tambah saja. Okey? Sama saja. Okay. So kemudian okay, hari karnival jualan telah dirasmikan oleh guru sekolah iaitu Encik Hamid. Okay. Tujuan utama karnival ini okay. Okay, yang pertama adalah tadi kita kata untuk ini untuk membina okay, untuk mengutip derma. Mengutip dana. Dana lah. Dana ke derma? Dana lah lagi cantik ayat dia. Mengutip dana untuk membina kelas baharu okay. Supaya murid selesa belajar murid. Okay. Ini peringkat kedua. Tengok ini je peringkat kedua ni. So peringkat kedua kita kata sini tujuan utama. Okay, yang ni tujuan pertama. Okay. Dan itu ini tujuan yang kedua. Okey, selain itu yang tujuan kedua ni pula cikgu kata dia untuk mengeratkan okey, situ. Karnival ini juga untuk mengeratkan hubungan silaturahim antara ibu bapa guru-guru dan murid-murid. Okey, macam tu. So ni peringkat kedua. Okey ya, cikgu harap korang faham lah. Yang tadi tu padam peringkat kedua tu. Cikgu betulkan yang ni.
Okay, kemudian perenggan ketiga dan seterusnya, perenggan ketiga sampai lah enam, kita bagi tahu apa aktiviti yang dianjurkan dekat sekolah ni. Okay, so kita dah cikgu, kita dah explain kat sini kan, nampak tak? Antara aktiviti dan aktiviti dan dianjurkan dalam kalimah ini. Oh, yang betul, antara aktiviti yang dianjurkan dalam kalimah ini lah. Okay, so ini aktiviti dia. Mula kita bagi tahu dulu berapa berapa apa? Cikgu. Kita kena bagi tahu berapa berapa khemah, berapa tempat yang dianjurkan tu. Maksud cikgu berapa gerai? Okey, berapa gerai kena bagi tahu juga. Sebab ni kan laporan. So maklumat laporan ni masih terperinci. Okay, so kita kena bagi tahu ni. Ini perenggan ketiga. Tambah lagi sini. Sekejap, cikgu tambah lagi sikit. Perenggan ketiga kita kena cakap sini. Okay. Sebanyak berapa? Kalau biasanya gerai dalam 20 lah. 20. 20. Cikgu kata 20. Sebanyak 20 gerai. Kalau 30 tu terlalu banyak sangat kan? Sebanyak 20 lah. Sebanyak 20 buah gerai. Ini perenggan ketiga. Sebanyak 20 buah gerai telah dibuka semasa karnival. Dibuka untuk karnival ini. Dibuka untuk karnival ini. Okay. Okay, so karnival ini, kemudian, sekejap, kita boleh sambung lagi tak? Okay, so yang ni kan, yang ni awak sambung dekat yang bawah tu. May nampak? Kotak cikgu saya baliklah. Okay, sebanyak 20 gerai, buah gerai, sekejap ya. Antara kejap. Okay, antara aktiviti sekejap, nanti korang salin cikgu ni sekejap. Cikgu habiskan ni, so nanti korang salin lah. Cikgu tu nampak keliru kan? Kejap ya. Dia juga termasuklah penjualan ni perenggan ketiga. Okey, ni perenggan ketiga, sebanyak 20 buah gerai telah dibuka untuk karnival ini. Antara aktiviti yang dianjurkan termasuklah penjualan buku-buku terpakai seperti buku ilmiah, buku rujukan dan buku cerita. Okey, so secara tak langsung ini dah kita buat kan? Cikgu sambung saja perenggan ketiga hari itu. So, aktiviti menggalakkan murid membaca buku
Ya, lagi kalau korang keliru, korang buat je baru. Okey, korang buat je baru. Okey, eh? Kemudian, okey, kita bagi tahu pula ini dah carnival buku kan? So antara aktiviti yang juga termasuklah. So kita dah bagi tahu 20 buah gerai. Okey. So peringkat ketiga, 1, 2, 3, 4. Peringkat keempat pula cikgu kata selain itu, aktiviti permainan daripada bahan terpakai. Okey. Ini peringkat seterusnya. So selain itu aktiviti permainan daripada okey selain itu okey kita tambah sini ada juga aktiviti permainan. Okey, permainan diadakan. Diadakan seperti permainan yang dihasilkan seperti permainan yang dihasilkan daripada bahan terpakai seperti baling bola keratin, bowling botol plastik dan sebagainya. Okey. So aktiviti ini justeru. Tambah sini justeru. Justeru. Justeru tu maksudnya macam oleh itu contoh. Okay. Justeru aktiviti ini dapat mengeratkan lagi hubungan silaturahim murid serta ibu bapa. Silaturahim kita boleh cakap guru-guru sini lah. Kita nak lupakan guru-guru kan. Okay. Guru-guru, murid-murid serta ibu bapa. Okay. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 4. Okay. So kelima pula. Okay, so kita dah bagi tahu antara aktiviti tu mungkin jual buku dan sebagainya kan. Okay, kat sini kita boleh tambah lagi kot yang peringkat ketiga ni. Sebab takkanlah jual buku je kita bagi tahu kan. Cikgu bagi tahu biasanya carnival mesti kita letak apa? Kita letak rumah hantu, betul tak? Mesti ada rumah hantu lagi. Apa lagi? Oh, pertandingan berwarna dan sebagainya mesti juga macam tu kan. Okey, kita ikut tambah sini ya. Yang so itu kita juga kan. Okey. Malah okey aktiviti seperti pertandingan berwarna dengan berwarna okay. Persembahan apa biasanya? Persembahan tarian lah. Tarian. Ini kata jualan kan? So persembahan pidato. Okay. Pidato. Kita cakap apa? Persembahan apa? Biasanya kalau jualan, kita nak meningkatkan dana. Persembahan tarian. Bolehlah kan? Pertandingan persembahan. Persembahan drama, sketsa. Drama lah. Persembahan drama dan sebagainya turut diadakan. Okey tak? Cikgu tambah baik lagi sebab hari tu kurang sangat isi dia. Okey tak nampak carnival tu macam seronok. Okay, kalau macam ni baru kita baca, baru kita tengok. Seronok. Okay. Yang lain okay? Boleh? Boleh lah. Cikgu tulis macam ni. Okay. So sebanyak 20 gerai telah dibuka untuk carnival ini. Antara aktiviti yang dianjurkan termasuklah kita masuklah penjualan buku-buku terpakai seperti buku ilmiah, buku rujukan dan buku cerita. Okey, secara tidak langsung aktiviti ini menggalakkan murid-murid membaca banyak buku untuk menambah ilmu pengetahuan. Malah aktiviti seperti pertandingan berwarna, persembahan drama dan sebagainya turut diadakan. Okey, macam tu. Okey, masa kemudian
Keempat. Okay, peringkat keempat saya itu dah ada juga aktiviti permainan diadakan. Okay, seperti permainan kita bezakan. Ini adalah seperti aktiviti fizikal. Yang ni pula kita macam, ni pun aktiviti fizikal kan? Tapi kita bezakan lah macam ini more kepada ilmiah. Ini kepada ilmiah lah. Macam nampak tak? Persembahan drama, warna. Tapi ini permainan pula. Ini game. Okay, so cikgu bezakan macam tu lah. Selain itu ada juga aktiviti permainan diadakan seperti permainan yang dihasilkan daripada bahan terpakai seperti baling bola ke arah tin, okay, bowling botol plastik sebagainya. Seluruh aktiviti dapat mengeratkan lagi hubungan silaturahim guru-guru, murid dan serta ibu bapa. Ada lagi tambahan kat sini tak? Selain daripada permainan, apa lagi kita kata? Okay, kan ini permainan kan? Kita boleh kata ada pemenang. Okay, betul? Ada pemenang. Macam hadiah diberikan kepada siapa yang menang lah. Okay, so cikgu tambah sini ya. Apa-apa, okay. Okay. Pening tak? Cikgu kena tambah orang sebab yang ni tak cantik sangat karangan dia. Awak kena buat juga macam ni. Okay. Okay, so cikgu tambah sini, siapa yang ikut permainan ni boleh dapat hadiah. Hadiah dia macam mana? Okay. Okay, kita jump situ malah. Okay. Menang. Okay, tak payahlah. Dah banyak dah kan? Tak payah seperti aktiviti ini saja untuk. Okay, sudah. Kalau korang nak tambah pun boleh. Tapi cikgu rasa ni dah terlalu banyak dah untuk cikgu tambah. So banyak hadiah menarik turut disediakan kepada pemenang agar dapat menarik minat pengunjung untuk menyertai aktiviti-aktiviti ini. Yelah kalau macam biasa, kalau dia anjurkan aktiviti game macam ni kan, permainan ni, takkanlah kita tak ada hadiah. Kalau tak ada hadiah mesti awak tak nak masuk kan. Kecuali mungkin menarik minat awak untuk bermain lah. Okay. Okay, sudah. Awak dah habis hari ni, cikgu nak teruskan untuk perenggan seterusnya. Cikgu kena padam semua ni. Satu, okey, tak apa. Saling je cikgu tunggu. Ya, cikgu harap korang faham. Ni lagi jelas kan daripada minggu lepas punya. Minggu lepas punya tu mungkin cikgu baru buat rangka saja. Bila cikgu tengok balik, cikgu rasa macam ada banyak kekurangan. Sebab tu cikgu tambah macam ni. Okey, banyak kekurangan dia.
Itulah macam karangan budak darjah 4. Awak dah darjah 6. Sebab tu cikgu tambah macam ni ya. Okay, beritahu cikgu bila korang dah siap. Dan cikgu teruskan untuk peringkat seterusnya. Kita ada dua lagi peringkat. Okay. Okay, tak apa, ada banyak lagi masa tu, 3 minit. Okay, semua dah salin? Dah. Okay, Syakirin dah. Yang lain dah? Okay, belum. Okay, tak apa. Salin je. Cikgu bagi masa. Okay. Okay, kejap. Tunggu kawan-kawan awak yang lain. Okey, jelas apa yang cikgu cakap sini? Jelas ah? Okey. So nanti kalau laporan buat macam ni peringkat pertama kita bagi tahu masa, okey, pada bila diadakan, apa nama program ni, okey. Kemudian peringkat kedua baru kita bagi tahu siapa yang anjurkan, siapa yang rasmikan. Okey. Kemudian peringkat keempat baru kita bagi tahu aktiviti empat sampailah, sorry, peringkat ketiga sampailah peringkat keenam. Kita bagi tahu apa aktiviti yang dianjurkan. Pasal apa yang terjadi? Okey, apa terjadi? Okey, so situ sampai situ sudah. Okey, sudah. Semua dah. Kita tunggu Amina. Amina kata tadi dia belum siap lagi. Okey, apa lagi? Peringkat seterusnya kita nak cakap apa? Peringkat kelima. 1, 2, 3, 4, 5. Peringkat kelima pula, peringkat keenam tu penutup. Maksud dia kan, kita dah habis jualan, lepas tu semua orang kena kemas kemah masing-masing, kena kutip sampah, itu penutup. So, itu peringkat keenam. Jadi, peringkat kelima jangan masukkan lagi. Peringkat kelima kita nak cakap apa lagi? Okey, kita beritahu, kita boleh beritahu banyak pengunjung nak pergi kat sini. Pergi pergi ke carnival ni. So, kita kena bagi tahu macam mana? Cabutan bertuah. Betul. Cakap Syakirin. Betul. Kat sini cikgu tak bagi tahu cabutan bertuah kan? Okay. So, nanti kita cakap siapa yang nak, siapa yang akan bagi hadiah cabutan bertuah tu? Biasanya? Tak, Amina. Amina dah salin dah? Okay, cikgu nak ni, guru besar ni awak tukar. Guru besar G dengan B huruf besar. Okay, guru besar sekolah tak payah. Awak kata guru besar saja, G dengan B tu huruf besar. Sebab ni kata nama hal, sorry cikgu. Okay, boleh? Guru besar, guru besar tukar G, B tu, G, B huruf besar. Okay, Amina dah? Amina.